Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS Tan Sri Dr. James Jumut Masing sedia lepaskan kerusi Dun Balih sekiranya diminta berbuat demikian. Jika diminta mempertahankan kerusi itu juga, beliau akan berbuat demikian. Kata Masing, semua itu bergantung kepada kebijaksanaan keputusan Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Oping. If CM cakap, JM, you stand again, then I will. I think if he asked me to stand up, then he might need my help to be around. If CM cakap, JM, 37 tahun cukup. Then I said, thank you, sir. And I pack my bag and go. But you willing, kalau disuruh? Of course, of course. I am at the command of the chief minister. Where I should go? If he said, cukup-cukup, jangan lawan. Jangan lawan bos. Ditanya peratusan calon muka baru daripada PRS yang akan dipertaruhkan pada PRN kali ini, Masing enggan buka mulut. Katanya buat masa ini perkara itu masih lagi rahsia. Sudah ada bangun tell you. Because CM will have to endorse, bukan saya. I will nominate, tell CM, sir, these are my candidate. Kalau CM tak endorse, susah lah. I just say, I am ready. My candidates are ready until CM says endorse it. Only then I'll tell them. Beliau berkata demikian dalam sesi wawancara khas bersama Awani Borneo di pejabatnya di Bangunan Baitul Makmur di Kuching pada Selasa.